Baik, kita mulakan Suratul Namli mulai daripada ayat 87. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma, dan pada hari, yunfahu, ia ditiupkan, fisur, pada sangkakala, fafazi'a, maka telah gempar ia, fafazi'a, maka telah gempar ia, man, oleh yang, fis samawati, di langit-langit, waman, dan yang, fil ardi, di bumi, illa, melainkan, man, orang yang, sya'a, telah berkehendak ia, Allahu, oleh Allah, Allahu, oleh Allah, wakulun, dan masing-masing, atau telah datang mereka kepadanya, dakhirin, orang-orang yang merendah diri. Dalam bracket, hina. Ayat yang ke-88, wataro, dan engkau lihat, al-jibal, akan gunung-gunung, tahsabuha, engkau sangka akannya, jamidatan, beku, bracket, tidak bergerak, wahya, walhal ia, tamuru, ia berjalan, marra, perjalanan, as-sahab, awan, sun'a, perbuatan, Allahi, Allah, atqona, telah ia teguhkan, kulla syai'in, akan tiap-tiap sesuatu, innahu, sesungguhnya dia, khabirun, amat mengetahui perkhabaran,
Bima. Dengan apa yang taf'alun kamu perbuat. Biasanya mas mulu ya. Ayat 87 dari surah Namli. Wa yauma yunfau fis-sur. Dan pada hari ia ditiup pada sangkakala. Sangkakala ada ya, sangkakala pertama, ada sangkakala kedua. Ya. Jadi ya, bila ditiup ya sangkakala yang pertama ini, siapa yang meniup? Yaitu Israfil, malaikat Israfil. Ya. Tiupan ini sehingga ya pendek kata ya dikatakan ya bahawa tiupan ini memang ya ahli bumi ini tidak boleh tahan ya dengan tiupan ini, dan tiupan juga boleh ya mematikan. Ya. Contohnya seperti suara petir. Ya, kadang orang yang sakit jantung terperanjat boleh mati. Padahal hanya suara namanya. Ya. Nah, kalau kita dengar suara petir, dah kadang menggerunkan kita. Ya, apalagi yang dikatakan, ya sangkakala ini. Ya. Bila ditiupkan sangkakala itu, fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Maka telah gempar ia oleh yang di langit-langit dan yang di bumi. Terjadilah kegemparan, terkejut ya oleh yang berada di langit atau yang berada di bumi. Ini tiupan ini tidak pernah ditiupkan. Ya, tapi tiupan ini ya hanya 2 kali saja ditiup. Ini tiupan yang pertama. Dan tiupan ini dia membawa kepada pengsan ataupun istilahnya pengsan mati. Ya. Bila dengar tiupan ini, semuanya pengsan mati. Ya. Kalau itu pengsan kan tak mati. Tapi ini pengsan mati. Terperanjat pengsan mati. Ya. Macam itulah yang ditafsirkan. Seperti tersebut dalam surah Az-Zumar contohnya. Ia akan datang kita sampai. Illa man sya'allah. Melainkan orang yang telah ia kendaki oleh Allah. Ya. Yang dikendaki, yang meniup. Tentulah Israfil. Ya, dia tidak mati. Jibril. Ya, Mikail. Malaikat maut. Ya, itu yang dikendaki oleh Allah. Ya. Dia tidak mati. Yang lain semuanya mati bila dengar suara itu. Wakulun, dan masing-masing atau telah datang mereka dakhirin, orang-orang yang merendah diri, maknanya atau lain hina, ya, hina. Jadi kejadian ini ya, adalah kejadian yang mana manusia-manusia semua sesudah itu akan menghadap Allah Ta'ala. Sebab itu, bila berlaku sangkakala sekali lagi, maka yang mati tadi terperanjat lagi. Terperanjat apa? Tersedar macam kita dikejutkan daripada tidur. Bangun. Ya, untuk apa? Menghadap Allah Ta'ala. Masa itu dalam keadaan yang benar-benar ya hina ataupun merendah diri. Tak ada siapa yang boleh ya nak menyombong diri. Watarul jibal,
Dan kau lihat jibal, gunung-gunung, ya waktu ya tiupan tu, waktu tiupan sangkakala tu, tahsabuha, engkau sangka akan ya jamidah, beku. Engkau sangka gunung tu tetap macam kita lihat sekarang ni, tetap dia tak kerja jalan-jalan. Ya. Bila berlaku sangkakala itu, wahya tamuru. Ya. Walhal ia gunung itu, ia berjalan marras sahab, berjalannya awan. Macam mana kita melihat awan di langit berarak ke sana kemari bila berlaku sangkakala ini. Gunung pun ya, berjalan laju macam mana awan berjalan. Sun Allah, perbuatan Allah. Itulah perbuatan Allah allazi atqana, yang telah ia teguhkan. Mana itulah keteguhan atau hukum Allah berlaku. Kulla syai'in, tiap-tiap sesuatu. Innahu khabirun bima taf'alun. Sesungguhnya dia, yaitu Allah Ta'ala, khabir, amat mengetahui perkhabaran lagi dan amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang kamu perbuat. Baik, sambung lagi. Manja. Man barang siapa. Ja'a telah datang ia. Bil hasanati. Dengan kebaikan. Falahu, maka baginya. Khairun, lebih baik. Minha, daripadanya. Wahum, walhal mereka. Min faza'in, daripada kegemparan. Yauma izin, pada hari itu. Aminun, orang-orang yang aman. Baik, saya masuk mula. Man ja'a bil hasanati. Barang siapa telah datang ia dengan kebaikan. Di awal, di waktu di dunia, dia mengesakan Allah dan mengibadati Allah sehinggalah berlaku takdir kiamat itu. Jadi seandainya itu yang dibawa sebagai bekalannya, falahu khairun, maka baginya lebih baik. Mana itulah lebih baik minha, daripadanya, yaitu balasannya di sisi Allah adalah lebih baik. Ya. Wahum, walhal mereka, min fazain, daripada kegemparan yaumaizin, pada hari itu, aminun, orang-orang yang aman. Jadi setelah berlaku kegemparan yang kedua, ya, siapa yang merasai kegemparan pertama? Yang merasai sangkakala yang pertama itu ialah orang yang hidup akhir zaman. Ya, siapa yang hidup akhir zaman, dia akan menemui kegemparan ini ataupun ya, sangkakala tadi. Tapi yang dah mati, ya, dia tidak menemui sangkakala pertama tu. Dia hanya menemui sangkakala kedua. Itu adalah sebagai kejutan untuk bangun daripada tempat tidurnya masing-masing untuk menuju kepada Allah Ta'ala. Jadi mereka yang mati dengan membawa kebaikan, itu adalah lebih baik buatnya. Dan mereka pada masa itu orang dalam keadaan ya, takut, gelisah dan sebagainya. Mereka dalam keadaan aminun,
aman, sentosa. Dia tidak rasa, jiwanya tidak rasa gelisah, tidak rasa takut. Sebab di dunia dia dah percaya, ya, akan berlaku hal ini. Dan di dunia juga mereka dah yakini adanya hari pembalasan ini. Jadi bila sampai hari itu, dia sudah bersedia. Mana tidak rasa takut. Yang takut ini siapa? Yang mereka tidak bersedia. Di dunia, mereka tidak mengesahkan Allah dan tidak mengabdikan diri kepada Allah. Jadi orang-orang inilah yang dalam ketakutan amat sangat. Bagi orang yang beriman membawa kebaikan iman tadi, dia selesa je. Dalam perjalanan ke mahsyar, keadaan selesa, tenang, aman, tidak rasa gelisah. Itu nikmat yang Allah telah berikan kepada manusia atau umat nabi-nabi. Baik, sama lagi ayat 90. Waman, dan barang siapa ja'a telah datang ia bisayah dengan kejahatan, fakubat, maka telah ditangkupkan ia. Ditangkupkan, ya. Wujuhuhum, akan wajah-wajah mereka. Finar, dalam neraka. Hal tidak tujzauna, kamu dibalas. Illa, melainkan ma kuntum. Ma apa yang kuntum adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula. Wa man ja'a bil sayati, dan barang siapa telah datang ia dengan kejahatan. Kejahatan di sini ialah syirik. Dia datang jumpa Allah Ta'ala dengan mempersekutukan dia ketika berada di dunia. Yang atas tadi ialah ahli tauhid yang mengesahkan Allah, dia bawa kebaikan. Yang bawa kejahatan ni maknanya berjumpa Allah dalam keadaan yang hidupnya dia mempersekutukan Allah. Balasannya apa? Fakubat wujuhuhum finnar, maka telah ditangkupkan ia akan wajah-wajah mereka ke dalam neraka. Ia ditangkupkan wajahnya ke neraka. Hal tuzzauna illa ma kuntum ta'malun, tidak kamu dibalas melainkan apa yang adalah kamu kerjakan. Ya, Allah akan membalas apa yang sudah kamu kerjakan atau sudah kamu lakukan. Hal ini sama. Orang yang beriman, Allah akan balas apa yang dilakukan ketika hidup. Orang yang sayi'ah, yang melakukan kejahatan atau syirik, mereka juga akan dibalas apa yang dia sudah lakukan. Jadi, amalan ini bergantung kepada apa yang kita lakukan. Jangan sangat mengharapkan amalan daripada orang lain. Yang penting kita beramal untuk diri kita. Sebab itulah yang akan berhadapan dengan Allah, akan dibalas oleh Allah apa yang kita kerjakan.
Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, ayat 91. Innama, sesungguhnya tidak lain. Sesungguhnya tidak lain. Umirtu, telah diperintahkan aku. Supaya a'buda, aku sembah. Robba, akan Tuhan. Hazihi, ini. Al-baldati, negeri. Allazi, yang. Harramaha, telah mengharamkan ia akannya. Telah mengharamkan ia akannya, walahu, dan baginya. Kullu syai'in, tiap-tiap sesuatu. Wa umirtu, dan telah diperintahkan aku. Dan telah diperintahkan aku supaya aku jadi minal muslimin, daripada al-muslimin, orang-orang yang berserah diri. Biasa mas mula ya. Innama umirtu an a'buda robba hazil baldah. Sesungguhnya tidak lain, telah diperintahkan aku supaya aku sembah Tuhan ini negeri. Negeri sini mana bracket Mekah. Ya. Maknanya aku diperintahkan supaya aku menyembah Tuhan negeri ini, iaitu Mekah. Allazi harramaha, yang telah mengharamkan ia akannya. Allah telah menjadikan haram negeri itu. Tidak boleh menumpahkan darah. Tidak boleh berlaku zalim. Tidak boleh berburu. Itu maknanya negeri yang diharamkan. Yang Allah telah mengharamkan. Tak boleh berbuat demikian. Walahu kullu syai'in, dan baginya tiap-tiap sesuatu. Wa umirtu, dan telah diperintahkan aku an akuna minal muslimin, supaya aku jadi daripada orang-orang yang berserah diri. Jadi Mekah ini dijadikan tempat beribadat orang-orang muslim, dan telah diwajibkan untuk pergi ke sana bagi yang mampu untuk melaksanakan haji. Jadi seluruh dunia semua mengarah ke sana. Jadi itulah negeri yang Allah telah mengharamkan daripada hal yang disebut tadi. Baik, kita sambung. Ayat 92, wa'an, dan supaya. Atslu, aku bacakan. Al-Qur'ana, akan Al-Qur'an. Faman, maka barang siapa. Tada, telah terpimpin ia. Fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain.
Yah tadi ia terpimpin. Linafsihi bagi dirinya. Waman dan barang siapa Dolla telah sesat ia. Fakul maka katakanlah oleh engkau. Innama sesungguhnya tidak lain. Ana aku. Minal munzirin. Min daripada. Munzirin orang-orang yang memberi ancam. Ayat 93 sambung. Wakul. Dan katakanlah oleh engkau. Alhamdu. Segala puji. Lillahi bagi Allah. Sayurikum. Bakal ia perlihatkan akan kamu. Bakal ia perlihatkan akan kamu. Ayati akan tanda-tandanya. Fata'arifunaha. Maka kamu kenal akannya. Ta'arifunaha. Maka kamu kenal akannya. Bracket mengetahui. Wama rabbuka dan tiada Tuhan engkau. Bighafilin yang lalai. Amma dari apa yang tak malun kamu kerjakan. Baik, semula ya. Wa an atslul Quran. Dan supaya aku bacakan akan Al-Quran. Maknanya, ya Allah menyuruh Nabi supaya membacakan Al-Quran ini kepada kamu. Pamanih tadah. Maka barang siapa telah terpimpin ia, wa innama yahtadi li nafsi. Maka sesungguhnya tidak lain, ia terpimpin bagi dirinya. Al-Quran ini adalah hudan lil mutakin. Petunjuk bagi orang yang bertakwa. Jadi bila Al-Quran ini dibacakan kepada mereka yang memahami maknanya, ya, maka ya Al-Quran itu boleh memberikan hidayah atau memberi jadi petunjuk buat dia. Ya, sebab di dalam Al-Quran yang kita baca ini, di situlah segala hukum hakam, peraturan, ya, adab dan sebagainya ada dalam Al-Quran. Ya. Jadi, ya, siapa yang dapat ya hidayah ini? Ya, mereka yang boleh memahami Al-Quran. Ya, maka dia akan dapat hidayah itu. Jadi untuk mendapatkan hidayah Quran ini, ya, kita kena memahami ya, bacaan Al-Quran. Sebabnya Nabi adalah bangsa Quraisy. Orang yang di ya dakwah atau
Nabi menerangkan Al-Quran ini juga kepada bangsa Quraisy. Dan bangsa Quraisy ini berbahasa Arab. Al-Quran pula turun dengan bahasa Arab. Jadi cukup mudahlah. Ya, bila Nabi bacakan, Nabi tak payah tafsirkan. Bila Nabi bacakan, Nabi tak perlu nak huraikan. Jadi bila dibacakan saja, mereka pun faham bacaan itu. Ya, kan mudah. Jadi bila mereka yang punya ulul albab, yang mempunyai daya pemikiran, bila mereka mendengar dan faham, mereka akan terpegun dengan seni kata Quran yang begitu tersusun, mengandungi hukum hakam. Jadi di situlah baru datangnya hudan, petunjuk kepada dia. Tengok berapa ramai yang kita dengar daripada orang-orang sebelah barat. Mereka membaca Al-Quran, walaupun dia bukan Islam, tapi mereka membaca Al-Quran dan membaca makna lah, makna terjemahan daripada Al-Quran itu. Mereka baca, mereka nak ambil tahu. Tapi kelebihannya, bila dia baca, maka dia nampak kebenaran itu. Dan dia pun yakin dengan Islam. Dia yakin dengan Quran. Sebab apa? Sebab dia memahami Al-Quran itu. Dia memahami terjemahan Al-Quran itu. Orang kita sebab dilahirkan dalam kalangan orang Islam ataupun Islam keturunan. Jadi sudah diajar daripada mula suruh beriman dengan kitab, iaitu Al-Quran. Tapi sekadar percaya dengan kitab dan membaca kitab. Tak sampai kepada faham kitab. Itu dia punya kekurangan dia. Maknanya hanya boleh baca kitab, kelebihannya boleh baca kitab, dan boleh melagukan kitab. Mana yang suara yang merdu dengan lagunya yang indah, cantik didengar, sedap didengar. Tapi kepada peringkat faham, dia tak faham. Jadi kekurangannya dalam segi itu. Sebab itu jalan yang kita lalui ini, atau kita belajar harfiah ini, ialah salah satu jalan untuk kita faham kalimah-kalimah Quran itu. Barulah baru kita terasa kelazatan kita membaca. Baru terasa kelazatan dia. Kalau tak, kita tak rasa lazat. Kita leka dengan keadaan baca dan juga lagu. Tapi bila kita fahami, lagi terasa kelazatan dia, lazatnya, seronoknya kita faham Quran. Barulah Quran itu hudan lil muttaqin. Baru dia jadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Tapi sebaliknya, wa man dhallah, dan barang siapa telah sesat ia. Fakul, maka katakanlah oleh engkau ya Muhammad, innama ana minal munzirin. Sesungguhnya tidak lain aku daripada orang-orang yang memberi ancam. Kalau seandainya Quran dah sampai kepadanya, pada masa itu kepada orang Arab, Quraisy, dia dah dengar, dah sampai, tapi dia mencari jalan, menuduh Quran tu sihir, menuduh Muhammad tu bawa ajaran sesat. Jadi mereka nak pilih kesesatan. Jadi jangan salahkan Nabi. Nabi innama ana minna munzir. Sesungguhnya tidak lain aku ini hanya memberi peringatan atau memberi ancaman. Kalau kamu tak nak beriman, itu tanggungjawab kamu nanti di depan Allah. Tidak ada paksaan. Tapi petunjuk sudah sampai kepadamu. Kamu tolak petunjuk itu, artinya kamu sendiri yang pilih kesesatan. Wakul, dan katakanlah oleh engkau ya Muhammad, alhamdulillah.
Ya, segala puji bagi Allah. Sayurikum ayatihi. Bakal ia perlihatkan akan kamu akan ayat-ayatnya. Maksudnya apa? Ya, wahai Muhammad, ya, segala puji adalah kepunyaan Allah. Nanti ya Allah akan perlihatkan ayat-ayatnya, ayat kebenaran ayat-ayat Allah ini. Fata'rifunaha, maka kamu kenal akannya atau kamu mengetahui akannya. Maka Allah pun tunjukkanlah ya kepada ya Nabi yang salam ya tanda ataupun ayat Allah ini, kebenaran ayat Allah ini. Maka akhirnya dalam peperangan Badar, ya, maka orang-orang Islam mendapat kemenangan besar dan dapat mengambil alih pemerintahan di Mekah. Sehingga pemerintahan itu sampai sekarang. Ya, Mekah ya di tangan orang-orang Islam. Jadi itulah tanda-tanda yang Allah perlihatkan yang Nabi mengetahui kebenaran Quran itu. Allah janjikan kemenangan kepada Nabi. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Dan tiada Tuhan engkau yang lalai dari apa yang kamu kerjakan. Ya, jadi ingat Allah, dia lalai. Ya, Allah tidak lalai. Segala apa yang kamu kerjakan tidak luput di sisi Allah Ta'ala. Ya, tidak terlepas daripada sisi Allah. Maka dapat kita tamatkan hari ini Suratul Namli. Ya, Alhamdulillah tamat. Dan insyaAllah akan datang kita masuk surah baru, Suratul Qasas. Dan sekarang kita teruskan dengan semakan untuk pelajaran surah pula. Tidak. Sampai bilangan berapa tu surah? 40. 40. Baik, 40 kita masuk kepada tasriful misal. Tasriful misal dalam bab tafa'ala ya tafa'alu, tawahada ya tawahadu, tawahudan, tawahad la tatawahad, mutawahidun mutawahadun, mutawahadun mutawahadun, tuwuhida yutawahadu. Maknanya tinggal sendiri. Ia berasal daripada perkataan wahid yang disebut wahid ahad, esa. Ya, ahad tu esa, satu. Kemudian bila jadi sorof kepada tawahada, jadi tinggal sendiri. Daripada satu, tinggal sendiri, tinggal satu. Macam tu. Baik, sekarang kita teruskan dengan tamrinat. Tamrin atau latihan-latihan 41. Nombor 1, tawajjah. Tawajjuh. Kan? Kita selalu orang sebut bertawajjuh. Macam tu. Okey, sekarang kita teruskan tawajjah. Sebut. Mudhari'nya apa? Apa lain nak Ustaz? Mesti 40. Lain pula. Ustaz, Itu 39 Ustaz. tasabbaha. Tasabbaha Allah ya tafa'al. Elok senyap je tadi. Ya kita 40. Macam menyemak. Tasabbaha Ustaz. tak dengar. Tasabbaba. Tasababa. Jauh. Okey. Contoh yang diberi ialah tasyaddada, ya. Tasabbaha. Tasyaddada itu maksud jadi lurus. Maknanya jadi lurus, ya. Ini bab mudha'af sebenarnya, tadi yang saya sebut bab misal silap, ya. Mudha'af. Jadi mudha'af ni faham ya, makna berganda. Berganda. Yang berganda tu ialah sabdu tu. Dari sabdukan tu. Jadi itu maknakan dia mudha'af, dia bersabdu. 5 huruf. Kalau nak diletakkan, dia jadi 2 hurufnya. Contohnya tasababa, baba 2 kali. Tasab ba. Macam tu. Tasab
Lima huruf. Lima huruf. Berapa huruf tu? Ya. Lima. 5 huruf. Jadi lalu Lima huruf. lalu ba 2 kali disabdukan sajalah, itu nama mudha'af. Ya. 5 huruf. Okey, sekarang kita teruskan tasabbaba mudhari'nya. Ya Tasababu. Masdarnya Tasababan. tasabban. Amar Tasabbab. tasabbab. Nahi La tasabbab. la tasabbab. Dua kali tak Ustaz. La tatasabbab. Dua kali tak. 2 kali tah. Dua la 2 kali tah. tatasabbab. La tasabbab. Dia yang pertama tak penambahan, ya, tak kedua tak fi'il. Jadi dua kali tak, ya. Isim fa'il Tasabbibun. isim maf'ul Tasabbibun. tasabbabun. Makan zaman. Tasabbabun. Madi majhul. Tusubbiba. Mudhari majhul. Yutasabbabu. Sebenarnya mudha'af ni dia tidak termasuk mu'tal sebab ujungnya bukan huruf mu'tal. Dia disebut mudha'af. Dia maknanya ujung akhir ayat, akhir kalimat tu atau dia punya huruf bukan huruf mu'tal. Macam tasabbaba. Ya, ba hujung tu, ya, huruf sahih. Huruf sahih hanya disebut mudha'af sebab dia berganda. Ya. Berganda. Dia tidak dimasukkan mu'tal, sebab itu bila dalam sorof, bila kita pecahkan dia, ya, ba hujung tu tetap ada sampai habis. Tak hilang ba dia tu. Ya. Kalau mu'tal dia hilang. Fi'il amar hilang. Ya, fi'il nahi hilang, huruf mu'tal dia. Isim fa'il hilang. Ya. Okey, nombor 2 pula. Itu mana jadi sebab, ya, jadi sebab. Mana tasabbaba tu jadi sebab. Nombor 2, ragu. Taro dal dal. Cuba buat mati. Taraddadu. Masdar taraddudan. Taraddad. Nahi taraddad. Isim fa'il mutaraddidun. Isim maf'ul mutaraddadun. Makan zaman. Mutaraddadun. Isim fa'il. Madi majhul. Mudhari majhul. Huruf tidak. Mudhari majhul. Yutaraddadu. Ini maknanya ragu-ragu, ya. Makna ragu. Makna ragu. Taraddada. Nombor 3, makna terlepas. Tafa kaf kaf. Tafa kaf kaf. Apa bunyinya? Tafakkaka. Masdar Tafakkukan. Amar Tafakkak. nahi la tatafakkak. Ya, isim fa'il
Mutafak. Isim maf'ul. Ikun. Tafakkakun. Mutafakakun. Tafakakun. Makan zaman. Mutafakakun. Mutafakakun. Madi majhul, mudhari majhul. Tika. Tufika mudhari'nya majhul. Itu mana terlepas. Nombor 4 dengan makna membantu. Tamim nun. Nah, cuba Tamanana. mudhari Ya tamannanu. tamannu masdar dia Tamannunan. tamannan Nunan. Amannunan. tamannunan ya. Nunan. Amar Tamannan. tamannan. Nahi La tatamannan. la tatamannan. Jangan nun nan ya. Isim fa'il Mutaman. mutaman ninun. Isim maf'ul mutamannanun. Makan zaman mutamannanun. Madi majhul, mudhari majhul. Tumunina. Mukunina. Tumunina yutaman. Okey, nombor 5 makna berbilang. Ta, ain, dal, dal. Ta'addada mudhari. Ya ta'addadu masdar. Ta'addudan. Amar. Ta'addad. Nahi. La Ta'addad. Isim fa'il. Ta'addidun. Isim maf'ul. Muta'addadun. Makan zaman. Muta'addadun. Madi majhul, mudhari majhul. Tidak. Mu'addida mudhari majhul. Muta'addadu. Ya.